Right gang, so hari ni saya nak share 5 jenis fire alarm devices yang biasanya ada dekat kawasan bangunan. Okay gang, yang first kali adalah smoke detector, and function dia adalah untuk detect asap daripada kebakaran. Next, kita ada heat detector, and function dia lebih kurang sama macam smoke detector, cumanya dia detect kenaikan suhu dekat kawasan tu. And seterusnya kita ada fire break glass ni. Break glass ni kita pecahkan untuk bunyikan fire alarm bell ni. So alarm bell ni pun adalah salah satu fire alarm device juga. And yang terakhir sekali kita ada flow switch, di mana function dia adalah untuk detect saluran air yang ada dekat dalam pipe tu. Kiranya kalau ada penggunaan firefighter equipment, contohnya sprinkler ni, dia akan detect lah. So itu sahaja. Ingat kan, kebakaran ni tak tunggu kita ready ke tak.